What's good Sandakan people? Hello everyone, welcome back to SDK City Podcast. Masih bersama saya host anda, Cikgu Ragaman, dan sebentar saja lagi kami akan tampilkan kepada anda semua tetamu jemputan yang special untuk episod kali ini. Tapi sebelum itu, saya mau bagi tahu kepada yang first time tengok kami punya SDK City Podcast ni, konsep yang kami pilih adalah sembang santai, tapi dalam masa yang sama, kami akan tampilkan kepada anda semua tetamu jemputan yang berlainan setiap episod, dan sudah tentu tetamu jemputan tu juga mempunyai latar belakang yang berbeza-beza. Jadi bila kamu tengok episod ni, backgroundnya lain dan next episode lagi lain supaya kamu tidak bosan. Dan saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda seluruh warga Sandakan yang sudah menyaksikan episod kami yang sebelum ini. Teruskan support SDK City Podcast. Kamu boleh follow kami punya akaun rasmi, social media rasmi kami, Facebook ada, Instagram ada, TikTok pun ada. Like, comment and share wajib. Paling penting jangan lupa subscribe YouTube channel SDK City. Dan kamu juga boleh bagi komen, feedback yang positif. Bila kamu sudah tengok kami punya episod yang sebelum ini, kamu boleh komen yang bagus-bagus lah, yang supaya kami boleh buat penambahbaikan untuk next episode. Dan paling penting, kamu boleh bagi cadangan kepada kami. Saya tahu kamu di luar sana pun banyak cadangan, siapakah tetamu jemputan yang kamu rasa kami patut panggil untuk next episode. So, teruskan support SDK City Podcast, bagi komen, bagi cadangan, semua kami akan tengok nanti. Sebelum kita start, saya mau bagi tahu sikit background kita punya tetamu jemputan kali ni. Dia punya konsep, tema yang kami akan sharing ni, dia lebih kepada macam pelancongan. So, kepada anda ataupun termasuk diri saya sendiri yang suka mau travel ni, kamu mesti tengok video ni. Episod kali ni dari awal sampai habis. Banyak tips-tips yang best untuk melancong yang kita boleh gunakan apabila kita travel nanti. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, tanpa membuang masa, kita akan mempersilakan tetamu jemputan kita untuk episod kali ini, Mem Umi Jalan-Jalan. Bagi tepukan. Hai sis, selamat datang ke SDK City Podcast. Terima kasih sudah invite. Apa khabar? Alhamdulillah sehat. Sebab kami mau bagi tahu lah, SDK City Podcast ni sebenarnya dia first time ada di sini kan. Mungkin pernah tengok episod sebelum ni. Pernah. Mungkin lalu-lalu di FYP kan. Layan. Jadi kami pun sudah sediakan list sebenarnya siapakah tetamu next yang kami akan jemput. So Mem Umi Jalan-Jalan itu sudah melekat lah. Dia punya nama di akaun TikTok tu sudah melekat dan kita kena panggil ni. Ya, okay. Satu penghargaan buat saya lah. Ya, sama je lah. Kami pun terima kasih kerana sudi terima kami punya jemputan untuk datang ke studio. Mesti. Jadi macam mana sekarang pengaturan masa? Saya nampak posting sis beberapa hari ni bukan di Sandakan kan? Ya, sebenarnya semalam baru balik dari KK. Satu minggu lah di sana. So, kita pun baru pergi event Sabah Tourism, anjuran Sabah Tourism Tumimung lah. So kemarin baru balik, bergegas-gegas lah untuk hadir ke podcast kita hari ini. Okay, terima kasih. Saya mewakili tim produksi juga mengucapkan ribuan terima kasih sebab sudi luangkan masa. Ya, semestinya kita support lokal. Betul, terima kasih. So macam sebelum kita start sis, kalau macam intro selalu kalau kita mau start SDK City Podcast ni, saya akan minta saya punya guest untuk bagi dulu sedikit sebanyak pasal background sis lah. Okay. So mungkin orang di luar sana pun mau tahu sebenarnya siapa sebenarnya Mem Umi Jalan-Jalan ni. Okey. Hai. Okey, nama saya Mem Umi yang dikenali di sosial media lah, Mem Umi Jalan-Jalan. Saya merupakan seorang yang suka adventure. Dia cikgu, saya suka adventure, saya suka makan-makan, jalan-jalan, semualah saya suka. Dan merupakan seorang content creator, tapi bukanlah content creator yang hebat. Biasa-biasa sahaja. Kita guna handphone sahaja. Okay? Dan saya punya niche memperkenalkan pelancongan di Sabah lah. Yang sebelum ini saya sebenarnya hanya sekadar hobi ya cikgu. Hobi sahaja. Tapi Alhamdulillah pada 2023 diberikan rezeki buka company sendiri yang merupakan saya punya angan-angan, cita-cita sebelum ni. Alhamdulillah Allah beri terbinalah sebuah company kecil yang diberi nama Mem Umi Jalan-Jalan Travel in Tour. Kita guna nama kita juga. Okay. So maksudnya memang asal Sandakan? Ya, saya anak Jati Sandakan. Anak Jati Sandakan. So, sebenarnya kami punya podcast punya konsep ni sebenarnya saya mau ketengahkan orang-orang Sandakan ataupun yang bukan juga
bukan juga kita mau cakap berjaya, tapi boleh dijadikan sebagai inspirasi. Sebab kita ni dia tidak boleh kita kira berjaya bila sudah sampai ke titik itu. Dia kena berterusan, kena konsisten. Sebab takut nanti terlalu selesa. Betul. Jadi kita perlu, sudah dapat ni, kita terus ni. Mungkin kita majukan sandakan, lepas tu lebih kepada sabar untuk memperkenalkan lagi di mata dunia. Gitu. Sebab macam sendiri saya pun selalu nampak kalau mau search makanan tu memang akan keluar macam top list tu dia Mem Umi jalan-jalan, tapi saya tidak tahu pun sebenarnya Mem Umi jalan-jalan tu berasal dari sandakan. So that's why lah juga kami macam yang kita kena panggil supaya orang lagi tahu sebenarnya kan. Iya, betul. Memang sebelum ni pun ramai orang tidak tahu, cumanya adanya TikTok ni orang mula tahulah, saya orang sandakan sebab saya punya konten lebih kepada sandakan. Macam itulah. Sebelum ni saya lebih kepada Instagram. Instagram tu dia lebih kepada sabar. So orang tidak tahu latar saya. Bila saya ada TikTok, baru orang tahu, orang sandakan. Macam tu. Jadi tadi sis ada cakap pasal content creator. Sebelum terjerumusnya ke dalam bidang travel agency, untuk yang tour tu, rupanya content creator. Macam mana boleh terjadinya tu? Okey, sebenarnya masa sebelum kita ada company ni, saya tu suka-suka saja hobi-hobi saja berjalan macam tu. Pada belum ada TikTok lagi masa tu. So ni zaman bila ni? Saya suka jalan 2012 lagi. Saya suka jalan 2012. 2012 tu mesti ni kita sudah. Zaman kita sama kali. Sebab saya pun start dari Instagram. Pada zaman itu adalah Instagram tengah top. Betul. 2012 kalau saya tidak silap saya. 2012. So macam saya suka macam pergi hidden gems di Sabah. Masa tu ramai lagi orang tidak tahu, di Sabah ada ni, ada tu. Jadi saya bila ada masa cuti, kita akan pergi jalan. Saya dengan husband lah. Masa tu memang kita guna duit sendiri. So bila kita jalan, semestinya kita mau share dengan orang. So kita gunakan platform masa tu Facebook. Jadi kita share dan kita tu ada sedikit kelebihan pandai ambil gambar bilang orang sebab saya pernah ikut kursus fotografi macam tu. Fotografer juga. Pernah lah. Dengar sini semua yang ada di sini ni, kamu kena tahu kamu bukan sebelum kamu keluar lahirnya fotografer yang di depan kita ni, Mem Umi sudah duluan dari kita semua. Dulu saya antara fotografer perempuan wedding di ambil job wedding. Ambil duit cikgu. Nasib sekarang dah sudah kan. Jadi kurang sikitlah saingan kita. Enggak larat sudah kan, sebab masa tu mana yang kita boleh buat duit, kita buat duit. Duit tu yang saya guna untuk pergi jalan-jalan sebenarnya. Betul. Dia sebenarnya dia bukan dia sebenarnya sebab minat. Betul. Sebab kita minat, jadi kita buat benda tu bersungguh-sungguh. Sebab kita tahu tu ada talent kita di situ kan. Ya, betul. Jadi bila kita jalan tu, kita ambil gambar kita share di Facebook kan. Tidak sangka pula dapat sambutan. Kadang-kadang orang share sampai semenanjung apa. Ada satu posting saya tu kan, cikgu meletup saya buat list 20 tempat menarik di Kundasang. So saya senaraikan dari Desa Farm. Masa tu belum lagi famous Desa Farm apa semua tu. Itu di Facebook Sis? Di Facebook. Kalau tidak silap saya, sampailah 28k share. Sangat gila-gila tu. Sampai posting saya tu kena ambil oleh page-page besar kan. Sampai travel agency di KK tu bubut saya pergi sandakan. Gara-gara mau berebut untuk macam ambil saya supaya saya promote dorang macam tu. For branding punya marketing. Begitu, Dan saya tidak tahu masa tu. Saya punya niat tu sekadar mau share-share sajalah. Dan bermulanya dari situ, saya pun selalu share dan orang pun mula follow sampailah FB saya tidak boleh sudah sebab dia limit 5k. Jadi saya buat FB page. Kemudian pada 2016 cikgu, saya beralih ke Instagram lah. So di sanalah saya lebih fokus mempromosikan
Sabah. Dan di sana tu kita banyak share gambar sebenarnya. Masa tu tiada lagi TikTok. Betul. Tiada lagi video reels ni, Masa tiada. tu pun saya ingat lagi Reels tiada, IG story pun belum ada. Iya. Dia just Instagram direct posting. Betul. Dan saya masih ingat lagi gambar pun dia punya crop size tu yang 4 segi tu je kan. Dia tak boleh kasih lebih daripada tu. Iya, betul. Tak cantik. Lepas tu filter-filter lagi masa zaman tu. So di sanalah bermulanya dan kita tu tidak niat masa dulu tiada perkataan content creator. Betul. Jadi saya tu tidak niat mau jadi content creator. Tapi sis dia ada sebelum si sambung, dia tidak content creator tapi dia ada Insta famous. Ya, betul, dia ada terms Insta. Ya, betul, kita macam pernah merasa sekejap jugalah. Ya. Dulu dia macam kalau Instagram, kenapa saya cakap kita sama bermula dengan Instagram. Saya pun zaman study bermula dengan Instagram. Bila mencapai followers 10k tu, kau rasa macam yang okay, akulah ni. Aku punyalah Instagram ni. Masa tu zaman study pula. Betul. Hari-hari update, pergi kelas update outfit begini. Jadi macam bila mencecah sampai 10k punya followers tu, saya ingat lagi masa tu, satu IPG tu cakap, ui, dia ni Insta famous ni, gini dia sampai 10k gitu. Jadi macam perasaan masa tu dia tidak sama dengan yang macam sekarang. Sekarang bila TikTok ni dia masuk FYP, dia terus naik terus macam yang, ui, video aku FYP jo. Dulu kalau masa Instagram tu capai ratus like tu pun kira macam yang wow, sangat susah. Sampai sekarang pun Instagram sebenarnya kalau ada orang follow, syukurlah. Betul. Sangat sukar sebenarnya orang select ni. Kalau di Facebook dengan TikTok orang mudah follow, tapi Instagram tidak orang mudah follow lah. Yalah, masa zaman-zaman dulu dipanggil Insta famous macam tu lah kan. So kita tu tidak niat jugalah mau jadi Insta famous kah, mau jadi content creator kah, langsung tiada. Sebab memang semata-mata hobi. Tapi bila sampai satu tahap, bila kita share benda tu, terutamanya keindahan Sabah, orang luar mula follow kita. Diorang pun komen, di Sabah ada begini. Oh, tak sangka pula Sabah ada begini. So diorang pun follow. Secara tidak langsung di situ kita memperkenalkan Sabah. Memperkenalkan Sabah di luar. So pelan-pelan orang pun ada DM saya, ya cikgu, sis saya mau pergi Kundasang, tapi saya mau sis jadi guide saya sebab sis pandai ambil gambar. Sebab masa zaman dulu kan mana ada filter-filter. So kalau kita edit gambar kan kita tahu lah kan. So kalau kita edit gambar tu cantiklah kunun di mata dorang kan. Jadi dorang cakap, sebab sis pandai ambil gambar begitu dia cakapnya. Jadi saya mau sis, tapi saya cakap dengan dorang, alah tak boleh lah. Saya cakap tak boleh sebab kita ada ada Kementerian Pelancongan sebab yang follow saya tu pun ada daripada travel agency, apa semuanya. Tak boleh saya buat, nanti saya kena saman apa semuanya. Tu yang tidaklah, saya just membantu orang. Orang tanya, sis saya mau pergi Sempurna ni, adakah yang trusted? So saya banyak bagi info dengan orang. So di sanalah bermulanya niat saya. Okay, one day saya mesti buka company untuk saya lebih mudah bawa orang. Macam itulah. Alhamdulillah. Itulah bilang orang dari hobi, daripada konten kau buat saja-saja. Alhamdulillah kau dapat buka company. Sebenarnya dia di sini kita nampak dia punya jalan cerita tu sebenarnya dari content creator tu kau boleh bina satu empire lah, dikirakan kita boleh kira cakap empire lah, dan dapat buat travel agency tu sebab dia berkesinambungan sebenarnya kan. Dari kita content creator post Sabah punya keindahan Sabah ataupun Sandakan punya semua ni, dan kita macam jadi satu cerita yang macam ibarat macam sungai yang mengalir. Dia ada kesinambungan semua. Alang-alang lah kan kita ni orang follow kita. So alang-alang lah kenapa kita tidak tunjukkan keindahan Sabah. Alang-alang lah juga kenapa kita tidak buka sendiri travel agency. Macam saya pun niat bila saya buka travel agency ni, niat saya adalah ingin memperkenalkan Sandakan, terutamanya Sandakan. Kenapa? Orang luar selalu pergi Kundasang, Sempurna. Dia tidak tahu pun di Sandakan ni sebenarnya banyak, sangat banyak. Iya cikgu, dan paling yang saya kesalkan lah kan, kadang sorry to say, kadang orang kita ni bila ditanya apa yang best di Sandakan, tiada. Dia cakap tiada.
Saya pun macam, jangan cakap begitu. Sepilok saja. Kau tidak rasa bangga kah sepilok tu satu-satunya yang ada ni? Orang luar negara sanggup datang ke Sandakan dengan flight mahal gara-gara mau tengok sepilok saja. Betul. Orang hutan kita. Mau cakap kita ada orang cakap Amanson, Sungai Amanson, Ya. kita ada Kinabatangan bah. Betul. Kita ada Kinabatangan. Apa yang tiada di Sandakan ni, di Sabah ni, khususnya di Sandakan lah. So itu niat saya. Saya mau memperkenalkan di Sandakan ni pun banyak tempat menarik. Dan yang terbaru bila saya buka company ni, saya dapat lagi memperkenalkan cikgu sebuah Platform tu ada sudah. Ya, ada satu tempat yang orang jarang Tidak tahu. pergi. Tidak tahu. Tapi itu jangan dulu kita jangan dulu kita cerita di sini supaya orang di luar penonton tu dia akan excited. Di mana ni dia mau cakap ni. Tapi sekarang sis kita mau tambah tadi dia bilang kalau kita orang tanya kan di sana kan tu ada apa? Dia bilang ada sepilok. Tapi sekarang kita boleh tambah kalau orang tanya di Sandakan tu ada apa? Kami ada Mem Umi jalan-jalan dan paling penting kalau kamu pergi di Sandakan ni sekarang saya ada paling special ada apa? Ada SDK City Podcast. Betul. Jadi kita ada skrip baru sudah sekarang. Kan? Kalau orang tanya apa ada di Sandakan, selain daripada sepilok dan lain-lain tu, di Sandakan juga ada SDK City Podcast. Betul. Jadi kita kena promote. Ya, betul. Apa-apa yang kamu mau tahu pasal Sandakan, kamu follow saja SDK. Betul. Jadi tadi kita sudah cerita macam kita punya cerita ni makin rancak. Ya. Tapi sebenarnya kita berbalik kepada travel agency tadi tu. Yalah, seperti yang kita tahu ni travel agency di Sandakan kah atau di Sabah kah dia banyak. Betul. Jadi macam mana sis tengok ni dari sudut sis lah persaingan tu. Apa yang membezakan travel agency, underseas dan yang lain-lain juga in a good way. Ya, okey. Seperti mana yang kita tahu, saya ni Melayu kan. Kita ni orang Melayu. Betul. So di Sandakan ni kebanyakannya Cina lah. Ada jugalah Melayu, cuma tidak terlalu banyak lah. Yang lebih memonopoli tu Cina. So saya tu memang saya target. Saya mau buktikan kita Melayu pun boleh. Bukan resis ya cikgu. Ya, bukan. Cuma saya mau buktikan kita Melayu boleh. Jadi persaingan, kalau mau cakap persaingan tu memang sangat persaingan cikgu. Kenapa? Sebab orang-orang travel agency yang ada di Sandakan ni semua orang-orang lama, orang-orang otai yang ada package Kinabatangan, yang ada sepilok. Yang ini memang dia punya target market luar negara. So itu adalah persaingannya. So apa yang membezakan mereka dengan saya, mungkin sebab saya bila sebelum saya buat company ni, saya cipta branding saya dulu cikgu. Mem Umi jalan-jalan. Mem Umi jalan-jalan. Kenapa jalan-jalan? Sebab saya suka jalan-jalan, batu cikgu nama dia. So saya cipta branding. Bila saya cipta branding, saya buka company, orang sudah tahu nama itu. Orang sudah ada trust, maksudnya di situ. So mungkin di situlah kelainan dia dari segi marketing. Walaupun saya bukanlah banyak sangat followers di sosial media, tapi itu sedikit sebanyak dapat membantu untuk marketingkan. So itu adalah kelebihan company kami lah dibandingkan dengan travel agency lain. Tapi cikgu, tidak bermakna saya promote saya punya agensi saja. Saya walaupun sekarang ada travel agency, saya still lagi menerima company lain kalau mau minta review as a content creator. Masih biar kita saling support. Betul. Maksudnya dia tak perlulah macam mau bersaing secara yang tidak bagus kan. Sebab at the end pun kita kena usaha. Usaha tu semua dan last kali pun kita kena berbalik, kita kena, itu memang fakta. Rezeki tu kalau memang itu untuk kita, kita lah. Yang penting kita ada usaha, kita tawakal, kita sebagai Muslim, kita percaya bila kita berusaha pasti ada rezeki. So persaingan tu biasalah. Kalau tidak persaingan kita akan di zon selesa saja. Tidak cabaran. Jadi dalam khususnya mungkin kita boleh tanya juga penonton-penonton di luar sana pun dia, sebab kita kali ni kita pasal pelancongan, so dorang pun mesti mau tahu ni antara di manakah lokasi-lokasi ataupun yang tempat-tempat yang
mendapat permintaan paling tinggi. Mana? Tapi rasanya memang Sabah ni memang orang sudah kita ni sudah terkenal kan di Betul. luar di Sabah ni. Tapi khususnya mungkin di Sandakan dan juga di Sabah jugalah orang mau tahu kan. Kita fokus juga kepada Sabah sebenarnya. Manakah tempat-tempat yang permintaan ini tinggi dalam pelancongan? Okey, saya suka soalan ni. Kenapa kita di Sabah ni sebenarnya semua kita ada. Betul? Kita ada Gunung Ganang, 5 gunung tertinggi ada di Sabah. Betul. Gunung Kinabalu, Gunung Terusmadi. Kita ada sungai, kita ada laut. Laut di Sempurna, di Sandakan, di Yang paling besar di Kota lagi sekarang Belud. sunset kita ada. Sunset antara lima Asia. Sabah, sunset Sabah antara 5 negara tercantik di dunia. So kita bangga. Betul. Sangat-sangat bangga. Jadi apa lagi yang kamu mau cari di Sabah ni? Hutan, kita ada hutan. Macam tu nah. Saya ni kalau pasal Sabah ni Di ujung memang- jari je. Tidaklah. Maksud saya suka sebab kita bangga sebagai orang Sabah. So berbalik kepada soalan tu cikgu tadi, apa tu? Di mana tempat yang di mana? permintaan tinggi? Okey, kalau untuk kami punya company lah. Okey, kalau permintaan tinggi, orang macam yang budget tu kan, orang suka pergi aktiviti island hopping di Kota Kinabalu. Kota Kinabalu. Pulau Mamutik dengan Pulau Manukan. Manukan. Itu hari-hari ada. Hari-hari ada masuk booking. Ya, dulu Mamutik apa ni dengan apa? Manukan. Manukan tu saya first time pergi masa form 5 kah? Wow, mudah-mudah sudah masa pergi. tu. Time tu berapa je harga dia punya tiket mau pergi macam balik dalam tu? 40-30 macam begitulah, tu lah. begitu. Macam kurang dari itu lagi zaman tu. Dia macam betul kurang lah. dari Mungkin itu. 28 kali ya. Pada zaman tu sempatlah juga pergi tengok. Time tu yang famous itu ikan apa tu? Find Nemo. Nemo. Masa Okay. tu dia famous tu. Jadi Masa orang tu mau pergi. ada ke cikgu water sport activity? Kami Macam banana. Kami main banana boat. Kami ada main okay, banana okay. boat masa tu. Time tu form 5 tu. Tapi memang tu ramai lah. Memang ramai orang pergi. Sampai sekarang tu Sampai cikgu. sekarang. Sampai sekarang terutamanya pelancong daripada Korea, China, memang pendapatan di sana sangat tinggi. Dan kami pun, permintaan kami hari-hari. Walaupun hari biasa, weekdays, ada je. Apalagi kalau peak season. Sangat banyak. Mungkin Itu sebab yang faktor dekat faktor dekat dan dia dengan bandar pergi situ kan? Sama ni lah cikgu, dia budget Yalah, friendly macam yalah. tu kan. Sebab tidak mahal lah, dalam lingkungan berapa puluh untuk ambil yang boat. Untuk water sport activity hanya berapa sahaja. So sangat berbaloi dan dekat jugalah. Tidak memakan masa yang lama. Sebab kalau macam contoh Sempurna ni, orang kadang berfikir selamat kah? Pergi Sandakan ni selamat kah? Itu mindset orang lah. Tapi sebenarnya depends jugalah. Macam macam Sandakan, permintaan lebih kepada orang luar lah. Orang putih macam tu. Kalau Sandakan pula pun, di mana, sis? kalau Sandakan, ini mau saya beritahu sudah apa saya punya package yang paling Boleh kita fokus. Yang tengah menengok sekarang ni kan fokus. Okay. Boleh ambil list screen record sekarang. Ya, dan kamu mesti ambil package saya. Okey, jangan package orang dah apa. Okey lah, kita dibagi alhamdulillah diberi kita kesempatan kan untuk free marketing ni. Terima kasih cikgu. Okey, sila. Sebab selama ni- Dipersilakan ambil slot inilah. Ya, sebab selama ni kita bertungkus lumus promote diri sendiri kan. Betul. So terima kasih kepada STK. Dengan ini saya memperkenalkanlah orang yang tidak tahu hidden gems yang ada di Sandakan. Sebenarnya kita ada pulau yang indah ya. Betul, Kita ada pulau yang indah, iaitu Pulau Selingan dengan Pulau Bakungan Kecil. Cikgu pernah dengarkah? Ataupun tidak pernah? Selingan tu pernah. Yang satu tu tak pernah. Bakungan Kecil. Okey. Jadi, Sama ada kejap. Sama ada satu saya pernah dengar Langkayan. Okey, Langkayan tu memang saya pernah tengok satu rancangan TV ni. Saya tengok pada tahun sebelum COVID lah masa tu. Saya tengok TV tu, dia senaraikan 10 pulau tercantik di Malaysia. So time saya tengok tu, first tu cikgu dia senaraikan tahu apa? Pulau Langkayan Sandakan. Saya tahu Pulau Langkayan ni sis masa PKP. Time tu saya tahu ada pulau ni Sebab di sini. masa tu baru orang kasih jatuh harga kan. Ya betul.
Sebab masa tu baru. Masa tu dia bagi promo, time tu 800 kah? Betul. Dari 2,000 Ya. ke 1,000 lebih? Sekarang harga dia ribu-ribu. Jadi masa PKP lah kau dapat merasa yang Betul. 5 star. Tapi Langkayan memang terletak di Sandakan. Cumanya dia agak jauh lah, 2 jam. Dari Dari pusat bandar Sandakan. pasar tu? Ya, saya pun belum sampai cikgu. Oh, Cuma masa PKP tu owner Langkayan tu ada kontak saya. Dia panggil saya review. Bestnya. Kalau okey saya lah. tu memang pergi. Tak berfikir, okey saya mau pergi. Sudah deal bah cikgu. Tapi ngam-ngam mau pergi tu PKP. Lepas tu sampai sekarang dia tidak panggil guys. Aduh sedihnya lah saya. Nanti mana tahu kamu tengok, kalau kamu panggil Mem Umi, kami terpaksa ikutlah. Ya tolonglah panggil saya dan SDK. Jadi saya tidak payah merakam-rakam kan. Dorang je yang rakam. Betul, jangan risau kan. Ya, Dia ya. akan rakam setiap sudut bilik-bilik yang ada di Langkayan. Nah. Dalam air kah, di jeti kah. Nah, ya. Itulah, itu memang nombor 1 ya di Malaysia cantik. Oh, Tapi nombor satu Wow. cikgu. Jadi saya pun masa tu terkejut. Saya tidak tahu. Masa tu, betul. Sandakan. Teruslah saya Google. Sandakan. So saya bangga. Nombor 1. Sebab yang kita tahu sebelum ni di Sempurna. Ya, kan? ya, Sempurna memang tu. tidak asing lagi lah. Ya, tapi sebenarnya Langkayan ni adik-beradik dengan Kapalai. Di Sempurna. Kapalai. Satu adik-beradik. Jadi, tapi bukan itu fokus kami guys. Yeah. Okey, kita balik. Tekan balik ha? Kita balik. Sampai situ sih tadi pasal Langkayan tu sampai situ je. Nanti kami sambung balik. Okey, ini poin utamanya. Saya membuka satu trip yang orang ada buka tapi tidak terlalu rancak lah, iaitu day trip Pulau Selingan dan Pulau Bakungan Kecil. Kenapa cikgu saya buka day trip? Sebab saya tahu untuk package overnight kos dia sangat tinggi. Boleh stay juga situ? Ada. Homestay? Bukan homestay, chalet. Oh, okey. Sebab yang pergi sana tu orang putih. Lokal tidak tahu. Betul. Cikgu pun tidak tahu. Cikgu baru tahu kan? Baru tahu, itulah saya tanya. Sebab saya nampak selalu orang day trip rupanya boleh stay. Sebenarnya boleh stay, agak pricey jugalah. So tapi kalau orang putih tu dada lah berdepan, dia orang dollar kan. Sudah nama orang travel. Tapi untuk kita ni memang agak tinggi sikit sebab kira satu malam sudah beribu macam tu kan. So jadi saya sediakanlah satu trip yang mesra budget. Iaitu package day trip Selingan dengan Bakungan. Saya open pada 2023. Masa mula-mula tu cikgu agak struggle jugalah. Saya memperkenalkan kan tempat yang orang tidak familiar, orang tidak di tahu. Di mana ni orang betul, orang tidak tahu. Cantik kah tidak ni? Betul. Mesti. Itu duluan itu yang orang tanya, cantik kah tidak ni? Betul. Jadi saya buat pada 2023 sampailah sekarang. Alhamdulillah sambutan sangat-sangat mendapat sambutan dan saya buat sampai menarik orang Semenanjung datang ke Sandakan gara-gara mau pergi Pulau Selingan saja. Saya tanya, Puan dari mana ya? Dari KL. Puan datang sini ada kerja kah? Tidak, dia cakap saya mau datang pergi. Wah, saya macam rasa terharu, rasa bangga macam tidak sangka pula kami punya package ni boleh tembus, boleh tarik orang. Jadi bila kita buat macam ni kan cikgu, secara tidak langsung kita dapat menjana ekonomi Sandakan sebenarnya. Betul. Kenapa? Mesti bila orang datang sendiri ambil package kami, secara tidak langsung orang mesti menempah hotel. Jadi hotel-hotel di Sandakan ni pun bolehlah rancak. Ya, betul. Secara tidak langsung mestilah pergi tempat makan yang best-best. Cikgu, orang luar tahukah Sandakan ni antara tempat makan seafood yang best. Di Sabah ni sebenarnya tempat makan seafood best di Sandakan. Saya bukan puji lebih-lebih ya, betul. Fakta. Ya, ada dia punya cakap, ada dia punya sebab. Ya, kenapa saya cakap begitu cikgu? Sebab bila saya dalam bidang tourism ni kan, macam tourism Malaysia, Sabah Tourism, bila diorang datang Sandakan kan, diorang terus mau cari seafood. Jadi saya tanya, kenapa kamu di Sandakan? Ada juga di KK Sempurna aku. Dan dia cakap, Umi, di Sandakan dia punya seafood sangat fresh dan masakan dia sedap. Sebenarnya di KK ada juga, cuma kena pandai cari. Betul. Kan sana banyak kes. Ya, dan terlampau banyak sudah bang. Ada kes yang scam macam tu. Jadi kalau di Sandakan ni insya-Allah dijamin fresh dan dijamin sedap. Jadi itulah
Apa sudah tadi tu, cikgu? Selain daripada yang pulau tu, package lain? Okey, di Sandakan kah? Di Sandakan punya. Okey, di Sandakan kami ada package Kinabatangan. Ini pun salah satu Ya, tumpuan. Kinabatangan, dan yang terbaru kami buat package hiking. Hiking? Hiking pergi Pulau Berhala. Oh, Berhala. Oh, saya pernah pergi first time. Saya pernah pergi first. Ya. Bulan lepas saya baru open cikgu. Sebab saya sebenarnya orang adventure. Saya suka hiking. Saya suka hiking. Tapi oleh kerana bila buka company ni kan saya sibuk. Sudah berapa tahun dah sudah saya tidak pergi lapor diri di Gunung Kinabalu tu. Di gunung-gunung begitulah. Jangan cakap pasal Gunung Kinabalu. Saya belum pernah sampai. Okey, tak apa. Pelan-pelan. Takkan lari gunung dikejar. Betul. Jangan pula kamu cakap tak sabahan ni dia sebab dia belum pergi Gunung Kinabalu. Ya, jangan tak boleh cakap Jangan begitu. kamu cakap begitu, Pak. Jangan sampai besok aku cari slot kosong ni terus pergi lusa. Kan. Kami ada juga package tu, cikgu. Oh, ada package? Boleh booking dengan kami. Okay. Okay guys, ready SDK City punya team. Jangan lupa kita kena buat. Kalau mau saya kita try recording pula di atas tu macam mana. Kan, kita bagi task dengan dorang. Adakah mereka sampai ke puncak? Wah, tu cabaran tu. Ya. Jadi sebenarnya cikgu kalau package ni kami seluruh Sabah lah. Seluruh Sabah. Kenapa saya buat seluruh Sabah? Di Semporna ada, di KK ada, Kundasang ada, KK Kundasang ada, Sandakan ada. Kenapa ada? Sebab saya mau memperkenalkan keindahan Sabah ni, dan bila orang tanya, Mem Umi, kami mau pergi Kundasang, kami ada. Mem Umi, kami mau pergi Semporna ada. Saya mau semua. Begitulah. Daripada yang kau mau healing-healing, kau mau water sport activity, kau mau hiking, semua kita sediakan. Tapi itulah kerja yang banyak juga sebenarnya bila kau menyediakan banyak package. Dia termasuk package dengan sepilok kah juga? Sepilok ya. Contoh orang datang ke Sandakan, kita tengok orang lah. Kalau sis saya mau pergi Sandakan, tolong buatkan saya package, bagi saya quotation 4 hari 3 malam. Jalan-jalan saya tidak tahu mau pergi mana. So kita akan susun itinerary lah. Contoh day one mungkin pergi tempat bersejarah. Kita di Sandakan ni selain daripada tempat makan best, nature base, kita juga ada tempat bersejarah. Ya, betul. Tempat bersejarah. Betul. Ini betul. So kita akan bawa orang macam contohlah day one kita pergi Agnes Kid, kita bawa pergi apa nama dia, St. Mary's Church macam tu. Bergambar-gambar tu kan? Betul. Bersejarah Kita punya church. Seterusnya kita boleh bawa ke nature, kita ada Sunbay, kita ada Spilok dan RDC, ada betul. Canopy Walk. Ya. Cikgu pernah ke pergi sana? Kalau tu RDC banyak kali sudah pergi. Sebab dia cantik kan. Jambatan yang terpanjang, tidak silap saya. Dia macam tadi kita bercakap pasal hidden gem tu. Dia macam, saya ada cerita. Masa PKP tu kan dia kan drop harga. Betul. Pasal langkaian tu pun saya tahu masa PKP. Dan saya nampak promo ada satu tempat di Sepilok. Dia drop harga juga. Masa tu dia per pax 200 seorang. First time saya tengok ni tempat, saya sangka overseas. Di yang tu Edge Resort yang di dalam sekali tu. Betul. Yang dia boleh stay berapa orang. Cikgu tengok di mana? Facebook rasanya masa tu. Cikgu tahu kah Facebook tu Facebook saya. Oh iya kah? Gambar tu kan, yang gambar kita gambar share. swimming pool tu. Mem Umi jalan-jalan. Ya. Mungkin itu. Yes. Betul. Ya. Masa tu time PKP, dia cakap okay, drop harga. Dulu dia punya harga ni 1,000 ni begini satu malam ni, tapi boleh muat situ 7 ke 8 orang saja. Dan kami pun plan lah dengan kawan ni. Dia kasih drop harga 200 satu orang ni. Bila lah kita mau pergi? Pergilah. Sebab nampak gambar tu ada glamping private. kan? Glamping tu. Dia ala-ala Bali guys. Ya, betul. Saya betul-betul ingat first tengok gambar tu. Ni bukan Sandakan ni. Ni mesti overseas punya macam ni. Bali kan? Macam Bali. Sebab dia ada sebuah glamping. Dia terletak di hutan. Ya, tengah-tengah dah boleh hutan. bawa kereta. Orang yang akan sediakan kereta. Dia di sebuah hutan, tengah-tengah hutan. Lepas tu ada sebuah glamping. Glamping tu boleh masuk dalam 8 orang. Ya, 8 orang macam saja. Lepas tu ada swimming pool. Private pool di tepi yang berbackground. Infinity pool. Yes. Berbackgroundkan nature. Hutan. Lepas tu di belakang kau boleh BBQ pun betul-betul ada nature. Ada bathtub. Ya, ada bathtub di situ. Ya,
kawasan depan dia tu luas. Itu Sepilok Edge. Ya, Sepilok Edge Resort Masa tu dia jatuhkan harga kau jugalah. Untuk yang bilik dia, yang biasa-biasa tu dalam 200. Untuk yang glamping tu dalam 800 tidak silap saya. Tapi kalau kita patak-patak dengan kawan, baru berapa? Ya, itulah itu saya ingat macam yang dia 800, so kita kena 200 seorang. Okey, tak apa, kita tidak pergi. Sampai 200 cikgu. Saya masa tu pun patak-patak dengan saya punya kawan. Tidak sampai 200. Ya, itu saya ingat. Itulah saya ingat macam yang kami time tu memang cantik sangat kan? Cantik. Malam kau boleh berunggun-unggun api. Depan tu. Terus dia orang bagi tahu, dia bilang kalau kamu dia bilang ada yang bernasib baik, ada ada orang hutan. Ada orang hutan pergi di depan tu jalan-jalan macam tu. Nah, kejadian cikgu tahu kan yang malam tu. Kami kan lepas kami makan malam apa semuanya tu. So dia punya apa nama dia tu? Tempat mandi tu kan terbuka betul. Biasalah, bahkan dia sedia untuk orang putih macam tu. So terbuka. Ada orang hutan punya berlari kami. Allah. Baru ada kawan yang si panik-panik ni kan. Jadi macam yang saya mau keluar ni, saya mau keluar. Takut Takut macam tu. Lepas tu cakap tidak kau tenang saja. Sebab ada juga staff yang menjaga di luar kan. So masa tu kau pun tidur dengan keheningan malam. Betul, bunyi cengkerik. Memang betul-betul nature. Berbaloi lah. Kamu mesti pergi yang sebenarnya cikgu di Sepilok bukan itu sahaja. Ada banyak Sepilok tu resort-resort yang cantik masing-masing dengan konsep masing-masing lah. Macam Sepilok Edge ni dengan konsep Bali-Bali dia. Yang lain tu ada lagi lah. Banyak sebenarnya. Tengok daripada kita saja mau pilih yang mana. Betul. Sebenarnya. Tapi masa PKP itulah peluang kita. Tapi kalau bagi saya lah kan cikgu, sebelum saya ada travel company lah, bahkan tidak perlulah kita berkira untuk diri sendiri. Berapa lah betul kan? Contohlah kita buang 800 untuk diri kita sendiri, untuk reward diri kita sendiri. Kita penat bekerja. Tapi kalau mau murah pun, kalau kau masih single, kau pergilah dengan kawan-kawan kau. So saya rasa tidak apa ya nama dia cikgu, tidak berapa lah betul harga dia dibandingkan dengan nilai kepuasan mesti kau. Juga ada masa untuk healing, orang bilang. Betul, jangan terlalu mencari duit. Jadi kalau tadi kita sudah ceritakan mana-mana tempat yang best di Sandakan, di Sabah pun ada, mana permintaan yang tinggi. Kita belum sambung lagi di mana di Sandakan kan. Hidden Gems. Saya belum sambung kan. Okey, kalau bagi saya lah secara peribadi, Hidden Gems di Sandakan Pulau Bakungan kecil. Apa keistimewaan Pulau Bakungan tu? Kenapa Pulau Bakungan kecil? Inilah yang kami ada buat day trip. Sebab di sana ada aktiviti snorkeling. So kita sediakan snorkel. Bila orang snorkeling tepi-tepi pantai tu cikgu tahu kah, dia punya coral sangat-sangat cantik dan hidup bercolorful. Kau tidak payah lagi pergi sempurna. Kau mau berenang di tengah-tengah lautan mencari. Di Sandakan di tepi laut sahaja. Berapa minit dari Sandakan 45 minit sahaja. 45 minit sampai. Iya, kita Sandakan ke Pulau Selingan 45 minit, Selingan ke Bakungan 5 minit. So daripada snorkeling, selain daripada snorkeling, ada apa lagi cikgu? Ada mud volcano. Cikgu, macam saya pernah pergi satu di KK, Pulau Tiga. Di pulau apa nama dia? Ialah Pulau Tiga di Kuala Penyu kan. Ya, saya pernah pergi. Itu yang volcano punya tu. Di Sabah ni ada 3. Ada 3 mud volcano. Termasuk Sandakan tadi tu? Ya. Wow. Pulau Tiga, Tabin dan Sandakan. So sebagai orang Sandakan, bangga lah betul. Ya, bangga. So orang pergi sana, hidden gem. Cikgu pun tidak tahu. Baru tahu. Saya rasa orang di Sandakan ramai lagi tidak tahu. Yes. Jadi marilah kita support pelancongan di Sandakan. Boleh follow saya, mungkin kamu akan tengok di akaun saya ada share keindahan Pulau Selingan dan Pulau Bakungan tu lah. Sebab kalau saya mau cerita dah habis ni cikgu 2 jam. Betul. Dalam mana tu kita sambung sedikit lah. Package tu kan. Dia dari jam berapa ke jam berapa? Jam berapa perjalanan tu, dan sampai di Bakungan tu berapa lama, dan baru balik ke pusat bandar balik. Package kita tu kita sudah include semua. So orang tinggal bawa diri je cikgu.
tidak payahlah fikir entrance fee, fikir makan di mana, apa semua kita sediakan. So dari jam 8.30 kita berkumpul di Sabah Park, JT Sabah Park. Pukul 9 macam tu kita akan bergerak ke pulau pertama, iaitu Pulau Selingan. Di Pulau Selingan mengambil masa dalam masa 45 minit lah. Di Pulau Selingan bila sampai di sana akan ada ranger Sabah Park lah, akan bagi briefing. Kita akan berkenalan dengan penyu-penyu lah. Tapi kalau untuk package day trip ni cikgu, kita tidak akan nampak mamak penyu lah. Kalau mau kena bermalam. So kalau day trip kita hanya bagi pengalaman melihat anak penyu sahajalah. Dan pertama sekali kita akan bawa ke hatchery, ke pusat penetasan penyu. Kita akan bagi tahulah begini-begini dan masuk galeri, belajar pasal hidupan marine macam tu, dan jalan sekitar pantai di Selingan lah. Tapi di sini tidak ada aktiviti snorkeling. Sebenarnya boleh, tapi kita tidak bagilah, kita fokus ke Pulau Bakungan lah, pulau kedua. Selepas orang pun enjoy sekitar pukul 11.30 di Pulau Selingan, kita akan bawa ke pulau kedua, iaitu Pulau Bakungan Kecil. Untuk pengetahuan cikgu dan penonton semua ya, Pulau Bakungan Kecil Malaysia punya. Di sebelah tu Pulau Bakungan Besar Filipin. Oh, dia hanya membezakan. Cikgu, macam ini Pulau Bakungan Sebelah Pulau Bakungan Besar, sini Pulau Bakungan Kecil. Sebelah je cikgu. Kalau kita teropong-teropong, kita nampak. pakai handphone saja, kita zoom, kita nampak. Sempadan sudah. Sempadan sudah. Jadi orang cakap, selamatkan ni. Mesti orang itu tu. Mesti orang akan cakap. Ya, itu adalah cabaran kami juga cikgu. Orang tanya, selamatkan ni, ada unduk, kenapa ada dekat sangatkan ya, begini-gini ada semua? apa unduk, apa semua ni kan. Jangan takut. Sebab kenapa kita dijaga oleh PJA. Kalau Selingan PJA, kalau di Pulau Bakungan tu askar. Memang askar akan jemput kita, bukanlah akan jemput. Kalau kita naik JT tu, JT di Pulau Bakungan Kecil tu panjang. So kita nampak sudah tu abang-abang askar tu menjaga. So sangat selamatlah. Selamat. Jangan takut. Kita akan ke sana dalam pukul 11.30. Dalam 5 minit sampai sana, apa yang kita buat pertama, makan dululah. Kasihan pula orang lapar kan. Kita bagi makan lah. Tapi saya paling jaga makanan tu cikgu. Saya tidak mau orang bayar tapi orang tidak puas makan. Betul. Tapi saya menerima feedback lah kalau orang mau komen ke, sebab saya pun ambil catering luar macam tu kan. Tapi saya memang paling jaga makanan. Lepas makan macam tu, kami akan bawa guest kami untuk melepaskan anak penyu. Itu antara aktiviti yang menarik di situ. Sangat antara pengalaman lah. Bukan semua orang boleh dapatkan. So nampaklah orang pun macam happy, enjoy. Lepas macam tu, kami akan suruh guest tukar pakaian dan akan terus ke Mud Volcano. Mandi lumpur lah. Dia bukan lumpur macam bawa kolong tu. Ya. Tak. Dia bau kelabu, warna kelabu. Bau sulfur macam tu lah. So tidak perlulah kau scientific kan ada orang mau untuk yang flawless tak payah cikgu. Saya tiap minggu guys, inilah hasilnya. Mantap. Untuk keterangan lebih lanjut anda boleh kita buat promo di sini. Untuk keterangan lebih lanjut anda boleh cek akaun rasmi Facebook, TikTok Mem Umi Jalan-Jalan. Tapi tidak setakat di situ cikgu. Okey, ada tambahan lagi. Ya. Mud Volcano tu tidak boleh bawa balik ya. Oh, tak boleh tak boleh tapau lah. Tak boleh. Curi-curi pun tak boleh. Kan masa keluar ada scan Itulah bahkan tak boleh. Jadi sedia sudah botol masing-masing untuk dijadikan night mask. Tak boleh, ada Sabah Park menjaga sana. Okay. So penyu pun yang orang cakap bolehkah bawa telur penyu ke apa? Tak boleh. Tidak boleh. Diharamkan sama sekali. Pulau Selingan dengan Pulau Bakungan antara pusat pemeliharaan penyu terbesar di Asia Tenggara. So sangat terjaga. Kita tidak boleh ada aktiviti menjual ke apa.
Okeylah, kita sambung. Bila lepas mati volcano, pastikan sudah kering. Lepas sudah kering, teruslah terjun. Terjun ke mana? Ke laut. Lepas kering, untuk dapat khasiat dia, kena keringkan dululah. Lepas kering, terus terjun ke laut. Laut tu akan menjadi, keluarlah segala hitam-hitam bersama dosa-dosa. Hilanglah di situ. Ya. Balik dengan cahaya-cahaya nur pergi balik ke pusat bandar dengan muka glowing. flawless. Sebab kan kalau guys kami berenang sudah kan mandi lumpur kan cikgu. Jadi betul. dia hitam semua. Jadi air yang warna biru kehijauan tu terus hitam. Yalah, betul. So biasalah kami kamu dengan dosa-dosa kamu lah tu. Toksin Ya, semua macam tu lah. Ya. Kemudian okeylah, kamu enjoy lah, kamu mandi lah, snorkeling lah, tengok Nemo, tengok ikan, sepuas hati kamu. Sampai jam? Sampai pukul 2:30 kena bersiap-siap lah untuk mandi. So di sana ada surau, ada bilik mandi untuk lelaki lain, perempuan lain. So bertukar, bersiap-siap sebab dalam pukul paling lewat dah kita kena gerak pukul 3:30. Kenapa cikgu? Sebab laut di Sendakan ni laut terbuka. So bila terbuka, angin akan kuat pada waktu malam. Pada waktu malam. Ya Allah, apa sudah mengantuk sudah kali kan? Sampai malam nanti dorang terkeliru sis. Bukan. Mengantuk sudah kali. Tidak. Pada waktu petang angin akan kuat. So kita kena keluar paling lewat pukul 3:30. Kena caw sudah Kena di situ. caw. Ombak akan kuat. Macam sekarang pun cikgu bulan 11 saya tutup sudah trip. Sebab monsun. Monsun timur, saya akan buka pada tahun hadapan lagi. Sepanjang buka ni travel agency, mungkin adakah pengalaman-pengalaman yang lucu dengan klien yang sis boleh ceritakan kepada penonton, kepada kita yang ada di sini juga? Pengalaman lucu. Kalau pengalaman lucu tu mungkin orang tanya lah, selalu orang tanya admin saya. Dia cakapnya, saya mau pergi island hopping ni, mau booking, tapi cuaca okey tak bulan Oktober? Okay. Dia masa tu dia tengah booking dalam bulan 7 macam tu. Jadi kita pun macam yang Macam mana kita mau tahu ni? macam mana kita mau jawabnya. Jadi kita macam okey, kita tidak tahu. Kita bagilah jawapan yang InsyaAllah, okey. Tapi kalau tidak okey, kita akan bagi pilihan mau postpone ke hari lain ataupun mau refund. Macam tu untuk package di KK lah. Jadi ada lagi yang lucu cikgu. Guest kami ni ambil package KK Kundasang. Okay. Jadi dia tanyanya, dia pergi sudah bercuti ni di Kundasang, tapi masa tu cuaca tidak okey bah, hujan. Dia boleh marah, dia boleh cakap, kenapa hujan? Okey. Cakap dengan dia, sediakanlah payung. Dia cakap hujan. Kenapa hujan? Itu satu. Kedua, tahu lagi apa? Terhibur pula aku dengar cerita ni. Ya cikgu, lepas tu ada lagi cikgu yang marah. Macam ni, kan masa tu peak season. Cikgu tahu lah sekarang ni Kundasang kalau waktu cuti sekolah, okay, faham. Janganlah kamu pergi. Yang orang Sabah tu kan, kamu bagilah laluan dengan orang luar untuk bercuti di Sabah. Kita yang Sabahan ni kan, kamu bercuti lah di Sendakan. Janganlah pergi Kundasang, pergi Sandakan lah. Jam gila-gila kan. Jadi ada guest kami bertanya ni, dia cakapnya, kenapa jam? Allahu Akbar. Macam mana kita mau jawab soalan tu? Iya, Ba. Sekejap kami try call traffic yang menjaga di sana. Nanti saya update balik sama Iya, Puan. Ba. Takkanlah saya mau telefon itu traffic. Tapi kan sebagai travel agency, kita tidaklah boleh. Ya, tidaklah betul. kita boleh. Kita ada dia punya professional. Betul. Kita kena profesional. Cuma kalau kami ni, saya dengan staff akan bergelak ketawa lah. Macam terhiburnya kami macam tu. Tapi itu kan kami cakaplah, minta maaf, Miss. Ini kan di luar kemampuan kita, pasal hujan tu. So kita akan bagi beberapa cadangan cikgu. Kalau macam kes macam ni kan, jam. Okey Puan, kalau kita pergi sini akan ambil masa macam ni. Apa kata kita pergi Kota Belud? Kami akan bagi ada option suggestion lah. lain. Betul. So orang pun tidak ni. Biasalah batu cikgu kan, dalam bidang bisnes ni kita jumpa apalagi travel, ragam. kita jumpa orang sangat
bermacam-macam ragam, biasalah. Macam mana pula dari segi merancang, macam mana mau bagi tips dengan penonton-penonton di sana untuk pilih package yang orang bilang budget tapi puas hati. Macam mana supaya dorang macam boleh merancang dengan baik dorang punya mungkin 3 hari 2 malam punya percutian tu. Adakah tips-tips daripada Mem Umi sendiri untuk bagi tahu dorang sebelum kamu travel ni macam mana kau kena ada tips, bukan yang macam yang nampak dia punya package begini teruslah. Lepas tu nanti tiba-tiba last minute bila sudah pergi sudah pilih tempat ni tak puas hati, then salahkan last kena salah travel agency tak bagi kami tips begini ataupun just main direct booking begitu. Okey, kami contohlah ini kita ambil package KK Kundasang kan. Kami sebenarnya menerima, kami ada sediakan satu katalog lah, orang boleh pilih. Contoh kalau 4 hari 3 malam, 1 hari di Kundasang, hari seterusnya di KK, macam itulah kami ada sediakan itinerary. Tapi kami juga menerima jika kami punya customer ada pilihan tertentu. Contohlah, sis kami tidak mau ke sini, kami mau pergi sini, kami mau ni ala-ala Bali, mau ni, mau add on kan. So kami terima pakai dan kita akan susun balik quotation tu lah apa. Jadi tips dia sekarang ni semua maklumat di hujung jari bahkan cikgu. Betul. Jadi sebelum mau pilih travel agency ke mau pergi tempat tu, kita search lah dulu. Carilah tempat ni best. Mungkin kalau contoh tidak mau DIY, ambil kita punya package Mem Umi Travel. Kita pun sebenarnya tidaklah juga mahal sangat, sebab kita sudah sediakan transportation. Maksudnya tinggal bawa diri ke apa ni? Transportation, accommodation kita sediakan, tapi makan sendirilah cikgu. Sebab kalau KK Kundasang ni susahlah kita sediakan makan kan, kita tidak tahu nanti dia makan berapa. Mungkin kita anggar RM50, last 100. Jadi susah sikit lah. Jadi kalau sempurna kita memang sedia kos makan sekali, macam tu tinggal beli flight lah. Tapi kalau macam KK tidak. Jadi tipsnya supaya tidak kena scam, mungkin tipsnya cek di website free sahaja tu. Kalau kamu mau ikut travel agency, pastikan dia berdaftar dengan Motek. Yes, itu paling penting. Itu yang orang tidak tahu sebenarnya. Just macam yang nampak ni dia punya dia punya post FYP trending, dia punya konten macam boleh tarik minat kau dan terlupa pula yang pasal benda tu. Ni yang sebenarnya banyak kes cikgu, minta maaf cakap, di Sempurna banyak kes scammer. Sebab kenapa orang tertipu bila nampak FYP, okey ambil ni, dia tidak siasat. Tips pertama kalau kamu tengok dia, tips pertama kamu cek di website dia ada Motek kah? Ini bagi memastikan dia trusted punya agensi. Trusted betul. Macam tu lah. Okey, kamu boleh cek Motek, kamu buka Motek, kamu search sejak nama. Contohlah kamu pergi buka sekarang Mem Umi Jalan-Jalan Travel in Tour. Memang akan ada. Dia akan bagi tahu lesen dia start bila sampai bila, macam tu. So kalau ada itu, confirm lah dia yang trusted. Itu satu. Kedua, pastikan kalaupun kamu tidak cek itu, kamu pastikan kamu bayar melalui account company. Bukan personal. Itu yang banyak terjadi kan cikgu, orang guna personal, kau tidak pertikaikan ke di situ. Kenapa dia bagi personal lah? Jadi kau kena pastikan satu Motek, kedua ada account company. So insyaAllah. Tapi sorry to say, ada jugalah company yang memang ada Motek, yang memang ada tu, tapi ada juga yang buat hal. Betul. Kes yang sudah dapat duit banyak depan mata, tidak bawa orang pergi travel sana. Tempat-tempat yang tu pun ada yang tak kena bawa. So apapun berbalik kepada individu. Kita sendirilah untuk search benda tu apa semuanya. Sebab selalu jadi masalah macam posting orang punya konten tu menarik, dan kadang-kadang kita macam terfikir kenapa harga dia murah dengan daripada yang ni. Betul. Dan macam tapi trusted juga kita tengok postingnya tiap minggu ada update. Kadang-kadang itu macam itu yang mengaburi sebenarnya. Dan cara orang promote tu pula mungkin itu yang bikin
kita macam terlalai sekejap. Ya, jangan terlalu mau mengejar harga rendah kan cikgu. Kita terus ambil. Sama juga macam homestay. Banyak kes ni kan, sebab macam di Kundasang tiba-tiba ada open kan, dia cakap ini murah, sempurna. Package sekarang contoh lah, paling murah sekarang 900, tiba-tiba ada buka 600 termasuk flat. Logika cikgu. Itulah. Flat termasuk Flat resort. dia sudah berapa? Betul, logika. Tapi orang gara-gara terfikir. Tapi bukan dia satu orang. Masalahnya dia bawa family dia, dia bawa company dia. Jadi puluh-puluh ribu lah duit. Betul. Yang dia laburkan. Dan apa nama dia, yang si orang ni pun bila dapat itu, okey, lesap. Itulah, itu yang salah satu tips yang sangat berguna untuk semua orang di luar. Orang di luar sana yang menonton kita punya episod kali ni. Dia ada tips-tips yang kamu pun selalu terlalai lah pasal benda-benda ni. Kita lah semua yang menengok kan. Kadang-kadang ialah scam tu dia tidak tengok orang. Siapa orang tu, kalau dia boleh markup, dia scam, memang dia scam. Betul. Jadi di sini ada mau tanya sama sis juga lah, macam apa pandangan sis pasal sekarang sudah maju. Kita ada ChatGPT. Betul. Dan backpackers, orang travel tidak sudah menggunakan travel agency. Mungkin sis ada pandangan sendiri pasal isu ni. Sebab isu ni tengah famous sekarang kan, pasal pelancongan ni, pasal travel agency versus dengan backpackers ataupun jalan sendiri je, berpandukan dengan Google. Paling senang sekarang ChatGPT, AI semua tu sangat membantu kan. So apa pandangan sis sendiri? Pada pandangan saya, terpulang pada individu tu cikgu. Sebab kenapa? Mungkin ada orang yang mau budget, dia boleh DIY. Kenapa dia boleh search mana tempat yang best, itu terpulang pada dia. Tapi ada orang juga cikgu yang tidak mau fikir banyak. Betul. Dia tidak mau fikir banyak. So, ambil travel agency lah. Bayar, yang penting aku sampai sana, kamu ambil aku di airport, bawa hari next day, bawa aku pergi situ kan. Yang saya tahu, saya sampai semua diatur. Betul. So, terpulang daripada individu. Kalau rasa macam mau budget sikit, memang DIY lah macam tu. Tapi ada risikonya. Betul. Masing-masing ada risikonya. Mungkin nanti di sana kita tidak tahu apa yang terjadi. Nanti ada masalah penginapan ke apakah, dengan siapa mau minta tolong, apa semuanya. Kalau agensi ni, kita akan atur A to Z sampai dia datang, sampai dia balik macam tu. Jadi terpulang. Soalan AI tu macam mana? Dia macam kan sekarang kalau kita guna ChatGPT, semua kita boleh tahu. Macam kalau bagi saya location di sini, macam mana mau pergi di sini, dia sudah bagi tahu. So kadang-kadang macam tak payahlah kita guna travel agency, kita boleh lah DIY sudah sekarang. Banyak sudah maklumat yang kita boleh dapat. Dan sekarang pun cikgu banyak pun content creator bagi tahu, okey, kamu datang Kundasang 4 hari 3 malam, kamu turun airport, kamu sewa kereta, apa semuanya, diorang pun ada share sudah kan. Ya, ada share. So itu tidak masalah juga. Sebab kenapa? Dia menyumbangkan juga kepada pelancongan di Sabah. Contohnya diorang sewa kereta. Macam saya ada sewa kereta juga. So dia sewa kereta. Dia pergi menginap di Kundasang, di KK. So dia menyumbangkan kepada pelancongan juga. Jadi tidak ada masalah sebenarnya. Dia mau DIY atau dia mau travel agency, ikut daripada kesenangan masing-masing lah. Tapi kalau AI tu cikgu, saya sendiri menggunakan AI untuk bisnes saya. Dia sangat membantu kan. Sangat membantu. So macam mana sekalipun kita kena terima peredaran zaman tu. Betul. Macam bisnes saya, AI ni kami gunakan pada setiap hari. Macam seolah-olah jadi PA saya juga pun. Ada apa-apa saya tanya. Betul. Dia sangat membantu sebenarnya. Ya, jadi kita gunakanlah apa yang ada platform, apa yang ada. Ni kita gunakan semaksimalnya. Guna secara baik. Jangan gunakan dengan yang negatif punya. Apa orang bilang, perkara-perkara yang tak bagus. Betul. Sebenarnya dia ada pro cons juga pun sebenarnya. DIY ni ada dia punya pro-nya. Yang travel agency ni dia ada juga kelebihannya. Kelebihan-kelemahan tu masing-masing ada. Betul. Sebab macam saya sendiri pun, saya pun suka travel. Betul. So, ada saya nampak Instagram. Saya pernah guna dua-dua ni. Dua-dua way ni. Travel agency. Dia macam kalau bagi saya,
kurang penat. Betul. Kurang penat sikit daripada Malas DIY. mau fikirkan. Ya, sebab kalau travel agency yang hari tu saya pergi Bali, bersiap di hotel, turun-turun ada sudah kereta tunggu, dia bawa betul, sudah betul, ni. Tapi betul. kalau macam hari baru-baru ni kami DIY dengan kawan-kawan pergi Seoul, Korea. Kami DIY backpackers. So turun dari hotel kita kena cari train, kena jalan jauh sikit, kena ikut dia punya dia ada penat sikit berbanding daripada yang travel agency. Tapi masing-masing ada kelebihan dan juga kelemahan. So itu dari kamu sendiri. Kalau budget lebih bolehlah, kan? Kalau macam jenis yang macam okey kali ni aku mau yang santai-santai je. Aku tak mau yang banyak jalan hari ni. Aku mau yang aku sampai kena ambil, kena hantar. Aku nak mau fikir lagi yang macam mana aku mau pergi tempatnya. Betul. Biasanya ni kan cikgu yang backpackers ni biasanya yang muda-mudi lah, betul, yang bujang-bujang ni kan. Dia sesuai lah. Tapi kalau untuk yang family ni kita suggest untuk ambil travel company lah. Sebab dengan anak lagi mungkin betul. masa tu mau bercuti dengan parents kan, lebih teratur lah kan, macam tu. Kita berbalik kepada topik destinasi ni lah, destinasi pelancongan ni kan. Sepanjang jadi travel agency ni, adakah macam di sinilah platform tempat kita mau bagi tahu tempat tu sebenarnya best tapi kurang dapat sambutan. Macam orang jarang pergi situ. Tidak kira lah di Sabah kah ataupun di Sandakan ni kah. Macam yang macam yang kita promote pun susah sikit lah untuk pelancong ni terima untuk okey lah saya maulah pergi sini. Okay. Kalau yang betul-betul ada tempat yang pernah saya pergi, cikgu, saya pernah review satu tempat yang jauh daripada kawasan bandar. Kita kena masuk Felda Sahabat. Di LD lah ada tu, betul? Ya, di mana nama dia ni? Pulau Tambisan. Pernah cikgu dengar kah? Pulau Tambisan? Pernah. Saya pernah dengar Tambisan tapi di Semporna. Bukan, di Lahad Datuk, Felda Sahabat. Saya tahu Felda Sahabat tu pernah dengar lah, tapi pulau tu Tambisan tu macam tak pernah. So di sana tu ada satu tempat Pulau Tambisan. Untuk pergi sana tu sangat jauh, 2 jam lebih masuk Felda Sahabat tu. Jadi saya dibawa di sana untuk review lah, untuk promote masa tu kan. Apa yang bestnya di sana, koral dia pun cantik. Air dia pun cantik, macam di Semporna. Kita naik di atas bot kan cikgu. Kita duduk di atas bot, koral dia nampak macam cermin tu. Kau tidak perlu lagi berenang untuk nampak koral. Tidak, koral kamu saja begini. Nampak jelas. Ya, ada saya share di Sabah Tourism punya channel tu ada. Yang tu saya rasa betul-betul hidden gems. Tapi susah betul orang mau pergi sana. Saya pun tidak tahu kenapa. Itu di Pulau Tambisan lah. Tapi kalau untuk di Sandakan sendiri, itulah yang saya cakap, di Pulau Bakungan kecil, tapi sekarang sudah mulai orang dikenalkan. Cuma untuk lokal secara peribadi cikgu masih kurang. Sebab kenapa? Orang cakap dengan saya, mahalnya package Mem Umi ni. Okay. Dia cakap mahal. Kenapa? Dia bandingkan dengan pulau di Semporna. Sebab di Semporna kan day trip RM90. Betul. Kau boleh pergi sudah 2 pulau. Dua pulau. Kau pergi Mabul, kau pergi Kapalai. Tapi di sana nanti kau bayar entrance fee lagi. Macam kami kan ratus-ratus kan, RM235 per pax. Jadi orang cakap, mahalnya. Saya dapatlah juga komen-komen macam tu. Tapi sebenarnya kalau diikut harga tu cukup-cukup je cikgu untuk cover. Sebab kenapa? Kos untuk ke sana tu sangatlah tinggi. Sebab jauh. Betul. Satu jauh, sama satu dia adalah kawasan under Sabah Park. So dijaga. Dan dia memang kau tidak boleh pakai guide sembarangan ya. Minta maaf cakap. Mungkin di sesetengah tempat menggunakan guide lokal yang tidak ada permit. Bahaya. So murah lah. Kalau untuk di Selingan ni, Pulau Bakungan ni, kau kena guna guide yang ada permit, yang ada lesen. Jadi kos tu bukan murah. Jadi kos transport, entrance fee, permit, semua tu. Jadi itulah kami letakkan harga tu. Jadi kami punya package ni cikgu kebanyakannya orang Semenanjung.
Lokal ada, cuma kurang. Sebab itulah mungkin mindset tu orang, di Sandakan juga bah. Kedua, mahal, bagus saya pergi. Bos, daripada aku bayar begini, bos kita terus pergi Sempurna. Ya, tapi dia tidak fikir kalau pergi Sempurna, kau mau cari hotel lagi, kau mau makan lagi. Kira-kira pun, bila kira-kira balik pun sama juga sama akhirnya. juga kan. Tapi terpulanglah pada penerimaan kita mau bangga ke dengan apa yang ada di Sandakan. Yalah, kita mau support lokal ke, terpulang pada kita kan. Yalah, orang bilang kalau bukan kita, siapa lagi? Betul. Nanti bila sudah orang luar ramai datang baru, kita macam, oh cantik pula ni, marilah kita pergi. InsyaAllah, mana tahu tahun depan kita boleh bawa tim SDK. Wow, okay. Kita boleh lock yang itu. Kan. Kita boleh buat, InsyaAllah. Kita boleh buat station pula di sana untuk sesi recording kita kan di sana. Kita buat podcast yang kedua. Betul. Betul. Dengan angin sepoi-sepoi bahasa. Sambil kita snorkel lah cikgu. Kan, sambil kali ni yang jalan-jalan punya lah. Okey, hari ni kita akan berada di sini. Mantap yang itu tu. real punya podcast lah kan. Betul. Kau punya review terus situ bah depan-depan. Nanti kita plan cikgu. Boleh. Nanti lepas itu kita punya jangkauan masa akan datang. Dengar tim-tim semua dengar. Kita akan pergi Pulau Bakungan ni lepas ni. Sebab di sana memang ada keunikannya sendiri, koral cantik, air kebiru-biruan, kehijauan, ada mud volcano. So betul lah Sis, kenapa ni nama podcast ni SDKCP. Sudah ada tulis SDK itu kan Sandakan. So memang dia punya aim utama ni memang pasal Sandakan lah. So itulah kita mau bawa utarakan, kita kena promote Sandakan, kena bagi tahu juga orang-orang di Sandakan ni sebenarnya ada orang-orang yang sudah ada nama yang boleh dijadikan inspirasi kepada anda di luar sana semua. Bila cakap-cakap begini, last bila tahu background, oh dia ni orang Sandakan rupanya. Sebab itulah ini adalah platform SDK City Podcast ni salah satu platform yang kasih tonjol lagi siapa sebenarnya orang-orang di Sandakan ni. Bukanlah kita untuk berbanggakan cikgu. Bukan untuk berbangga. Cumanya bila ada orang yang mengetengahkan Sandakan, so kita kena support. Macam tu kan cikgu. Betul. Sekarang kita selalu dengar orang cakap pasal Gen Z. Gen Z kan, dorang ni adalah salah Gen Z? bukan saya bukan Gen Z. Kita sudah macam Gen Y. Kita macam ke atas yang sudah berumur lah orang bilang kan. Kalau macam di sini adakah Gen Z di depan kita ni? Adakah Gen Z? Dorang Gen Z ni, dorang ni masih Gen Z. Saya punya staff semua Gen Z. Mantap tu. Lepas tu penerimaan travel agency dengan klien Gen Z ni, ramai ke penerimaan daripada Gen Z ataupun dalam kalangan umur-umur yang sudah berumur kah macam atau yang berfamily? Kita ada Gen Z. Dorang ni biasanya yang itulah yang ambil package yang budget kan. Contoh pergi island hopping di KK, island hopping di Sempurna. Sebab macam tu kan dorang tak payah bermalam. Dorang pergi ambil hotel sendiri, ambil apa sendiri. Itulah Gen Z. Kita ada terima juga. Tapi yang kelebihan Gen Z ni cikgu, kalau kita ambil, mereka ni kan terlalu ikut trend. Betul. Dorang buat TikTok begini-gini, velocity lah apa. So itu kita suka. Saya suka. Saya suka. Itu secara tidak langsung bagi marketing free. Betul. Dengan kena lagi pula Gen Z yang pergi tu followers dorang pula yang mantap, yang ramai kan. So dapat marketing free. Macam baru-baru ni time saya di KK, saya punya staff bagi tengok saya. Dia cakapnya, tengok apa puan, dia cakapnya, dia tengok status lah, tengok apa bertiktok tu orang apa ini. Ada penyu lagi. Bestnya. Cakap, boleh kah minta gambar dia? Boleh kami minta gambar dia, video dia, nanti kita bagi kredit lah, cakap begitu. So kita menerima. Tapi Gen Y pun ada juga yang bawa parents, tapi itu lebih kepada yang kita atur A to Z lah. A to Z kita atur semua je. So ceritanya kita terima Gen Z, Gen apa-apa pun, semua lapisan masyarakat pun ada. Semua kita terima macam tu. Betul. Sebab kalau Gen Z ni dia lebih kepada konten. Tapi kalau macam saya sendiri, kalau saya melancong, pergi travel mana-mana tempat, paling utama
kalau sis boleh tengok IG saya, paling utama adalah gambar. Betul. Saya sokong. Dia macam pergi tempat tu, tempat yang menarik tu, kalau pergi sini, saya sampai yang macam saya kena gambar saya begini ya, sampai Momen kawan-kawan lah tu, cikgu. sampai kawan-kawan saya kan macam yang kalau travel dengan dia ni kau kena tahan hati, gambar kau kena begini. Jadi saya macam saya ada kamera. Saya macam kau mau dapat gambar kau lawak baru aku send, tapi kau mesti gambar aku lawak macam mana gambar kau. Begitulah dia punya Begitulah dia punya sebab, apa tu. Ya kan cikgu, sebab susah bah. Kadang kita gambar orang okey. Ya betul, tapi orang gambar kita dah okey. Dah okey kan kawan kita kan. Betul. Macam biasalah tu cikgu. Saya pun buat macam gitu. Husband saya pun dulu mula-mula dia ambil gambar saya pun sengit-sengit, bergoyang-goyang apa semuanya. Tapi alhamdulillah sekarang dia pandai sudah. Sebab orang pun tanya saya, kalau jalan ni siapa juga yang ambil gambar kau apa semuanya? Husband saya lah. Betul. Macam cikgu juga, Instagram ni lebih kepada gambar dulu-dulu kan cikgu. Jadi kalau kita pergi sesuatu tempat tu, semestinya lah kita mau ambil gambar dulu. Betul, sebab itu betul. momen. Ya, Bila betul. kita kembali ke kesendakan, itulah kenangan yang kita bawa. Ya betul. Saya Itulah. pun sangat mementingkan momen gambar tu sebenarnya. Bukan disebabkan untuk IG Untuk posting tayang-tayang. untuk tayang-tayang je, tapi dia macam yang lagi-lagi tempat tu yang kau tak boleh pergi banyak kali. Betul. Lain lah kalau macam yang tempat tu kau boleh pergi bila-bila Betul. masa, itu tak kisahlah kan. Tapi bila macam kau pergi travel luar negara ni, takkan kau mau ulang tempat Betul. yang sama 5 kali. Betul. Berbanding Bagus kau pergi lagi situ pergi 5 tempat kali, lain. bos kau pergi try lagi tempat lain kan. Betul. Sampai Sorakam lah banyak betul. tambah. Itulah macam yang kalau macam travel ada kawan bawa. Cikgu lebih prefer pakai DSLR ataupun handphone? Saya pula yang tanya cikgu. Sekarang kalau sekarang saya memang guna kamera. Kamera. Ya, saya memang patutlah padu. kalau tengok gambar di di Instagram, di feed saya tu, memang dia macam yang kalau boleh saya tapis macam 10 kali tapis. Ini Faham. layakkah dia masuk di feed saya ni? Sebab orang tengok. Ya. Secara tidak langsung pun itu akan kita promote tempat tu. Betul. Menariknya tempat ni, cantiknya. Dia pengaruh macam mana kita ambil gambar juga, betul kan? Betul. Sebab saya pun kadang-kadang ada juga paid review saya ambil. Cuma saya punya paid review ni dia lain sikit kali dengan orang lain, sebab tu saya tak berapa aktif. Sebab yalah banyak kerja lagi mau buat, dan nampak sangat beza tu dengan saya punya feed di TikTok dengan Instagram. Faham. Kalau Instagram tu main random je, gambar-gambar Betul. begini post terus. Tapi kalau Instagram tu saya akan tapis. Ini Faham. okey kan ya? Betul. Okey. Kalau ini okey kita akan post. Itu zaman-zaman Instagram dulu kan. Dari dulu kita akan menjaga kita punya feed tu supaya nampak nice je. Saya pun begitu juga cikgu. Saya punya Instagram tu sebenarnya lebih kepada travel. Macam kalau sunset kan, saya mau sunset. Lepas tu kalau biru kan di laut, saya mau biru. Oh, okey, faham. Tapi sejak tahun kebelakangan ni, susah sikit saya mau susun feed saya. Kenapa? Sebab banyak betul minta review makanan food review. Jadi bila saya food review, saya post di TikTok dengan IG. Sebab sayang di IG ni, cikgu mesti tahu, di IG ni kebanyakan golongan elit. Golongan Betul. elit. So sayanglah kalau kita tidak post food review tu di IG kan. Jadi bila saya post sekarang, dia bercampur-campur sudah. Ya, dia kalau bercampur. saya punya paid review pun semua mostly dari Instagram. Itulah. Semua dari Instagram. Faham. Sebab diorang tengok konten kita tu macam dia jaga dia punya posting dan dia punya quality pun begini. Ya, sebab kalau IG ni lebih kepada macam premium sikit, Yes, dan betul, golongan betul. elit yang Itu saya sokong. menggunakannya. Untuk TikTok ni dia random, dia campur semuanya. Dia mix semua. Ya, kalau macam Facebook kepada golongan yang berusia sikit lah. Betul. Tapi ramai je pun pergi Ya. TikTok juga untuk scroll-scroll. Betul. Kan cikgu? Mungkin ada ini soalan macam dia dah jual panas sangat pun, tapi Wow. Saya minum dulu lah suap panas. dia macam kita mau tahu juga kan, kalau macam ada peak season ni, adakah package travel agency tu harga dia akan naik? Kan macam kita tahu, cuti sekolah ni saya tahu ni confirm ni ada orang ambil kita punya ni package. Tapi kalau macam yang hari biasa begitu, harga tu memang statik lah begitu. Tapi kalau macam kita tahu yang cuti hujung tahun ni, cuti 2 minggu, budak-budak ni semua ni ramai family akan ambil package kita. So kita akan markup harga. Adakah itu benda yang macam betulkah, ataupun macam mana itu adalah
based on daripada ikut travel agency masing-masing punya trik macam mana? Ya, sebenarnya ada betulnya juga. Kenapa saya cakap begitu? Saya pun bila saya dalam bidang ni, saya ada company baru saya tahu. Oh, rupanya peak season dorang charge. Kenapa? Contohlah kan cikgu, saya pun ada masalah macam masa saya buat itinerary tu, quotation, harga semua tu. Jadi saya ingatkan harga tu semua sama sepanjang bulan. Rupanya bila peak season harga homestay di Kundasang tu lain. KK pun begitu. Betul. Contohnya harga biasa 200 tapi bila peak season 400. Memang gila kau. Ya, betul. Jadi saya pun terkejut. Ada jugalah pada awal-awal pembukaan company tu saya mengalami kerugian. Tahun lepas saya mengalami kerugian. Kenapa? Contohlah orang kan kalau mau booking tu dia awal cikgu. Kadang dia 6 bulan awal booking. Tapi saya tidak cek. Oh, rupanya yang dia booking tu peak season. Jadi kami sudah terbagi harga homestay yang harga biasa. Tapi bila orang sudah bayar deposit, saya tak boleh lah mau minta tambah sebab ini peak season. Tak boleh. Kalau saya sudah deal harga begitulah. Itu kesalahan daripada saya sendirilah pada awal-awal tahun lepas lah. Tapi bila saya sudah mengalami pengalaman sebegitu, sekarang saya bagi tahu saya punya staff kena cek tarikh. Kena cek tarikh sebab detail betul sebab ada package tertentu menaikkan harga yang gila-gila. Tapi tidak semualah. Contoh yang selalunya tu penginapan. Kereta sewa. Ada demand batu cikgu. Betul. Tapi kalau macam package macam saya sendiri secara peribadi tidak akan saya naikkan lah. Contoh macam pergi Pulau Selingan, pergi Semporna, KK tidak akan saya naikkan. Saya akan kekalkan je harga sebegitu. Kecuali yang package bermalam di KK Kundasang, kita akan naikkan. Ada beberapa part lah. Ada beberapa part yang dinaikkan ada. Tapi atas sebab-sebab yang tertentu juga. Bukan juga saya yang markup. Bukan suka-suka lah. Saya mau ambil kesempatan lah, saya markup lah ni 100. Betul. Saya kasih naik sebab homestay kasih naik. Macam tu. Sebab dia pendengar di sana, di luar sana, penonton sana pun, itu diorang tidak tahu sebenarnya. Jadi main satu orang bila tidak tahu ni, dia macam yang dia akan salahkan. Tahu sudah aku ni, diorang akan markup harga ni masa perayaan nanti, begini-gini. Jadi bos kita begini-gini. Itu normal lah kalau perayaan apa semuanya tu naik harga tu biasa lah tu. Sebab banyak permintaan kan. Itulah sebab kenapa telah saya tanya tadi. Jadi kita ada pencerahan untuk orang yang tidak tahu sebenarnya. Bukan dibuat ikut suka-suka travel agency tu, tapi macam, ada sebabnya. Macam cikgu faham kan. Mungkin ada di luar sana yang tidak faham. Betul. Tadi Mem Umi ada cakap tadi pasal pencapaian. Pencapaian sepanjang jadi travel agency ni, adakah apa-apa anugerah yang pernah dapat as a content creator kah ataupun travel agency sepanjang dalam dunia ni lah begitu? Tidaklah pencapaian sangat kan cikgu kalau dibandingkan dengan ada lagi orang yang jauh lebih hebat daripada saya sebenarnya. Cuma secara peribadi mungkin ianya satu penghargaan untuk saya dan bukan mudah untuk dapat sebenarnya. Alhamdulillah pada baru saja saya balik kemarin sebab Jumaat lepas saya menghadiri event Sabah Tourism yang memang dianjurkan pada setiap tahun, Tumimung. Alhamdulillah saya Tumimung. Tumimung dalam bahasa dusun macam berkumpul betul. Macam tu. Jadi so dikumpul lah content creator semua. Bukanlah semua, ada yang terpilih, adalah yang mungkin ada yang masa ada itu kan, sama pemain industri. So saya boleh masuk dua-dua, content creator dan pemain industri lah. Jadi saya pun agak terkejut juga pada malam Tumimung tu. Malam tu kita ada dinner tu kita dengan Datuk ni Sabah Tourism lah. Jadi kita dinner, ada performance macam tu menarik. Tiba-tiba ada award.
kita tidak tahu ada award. Tidak dibagi tahu. Tidak dibagi tahu. Dan sebelum ni pun Tommy Moon sebelum ni tidak ada award macam tu. Tiba-tiba dia ada award untuk content creator macam tu lah, orang yang selalu mempromosikan Sabah Konsisten kali dia secara tengok. konsisten. Dia bukan nilai kau hari ni bukan dia nilai kau dari tahun lepas ya. Penilaian ni agak panjang juga, macam yang menerimanya tu pun saya dengan kawan saya Sesat in Malaysia. Dia punya gambar video memang gila-gila padu, saya respect dan memang dia layak untuk dapat. Dia yang dapat pertama, lokal lah, dia kategori lokal. So dia penerima pertama, saya turut bangga sebab dia merupakan kawan seperjuangan saya yang sama-sama memperkenalkan Sabah macam tu. Jadi kedua tu disebut Mem Umi. Wow. Kategori industry player macam tu. Tak sangka lah. Kita tak expect. Kawan kita satu meja tu semua ready lah Mem Umi. Masa dengar tu saya jangan bah. Siapalah saya sebab di sana tu pun bukan sana calang-calang tu orang. banyak pemain industri, ada hotel Shangri-La-nya, Sutrahabanya, semualah yang otai-otai. Tapi bila disebut Mem Umi, kita rasa macam satu penghargaan untuk kita. Betul. Untuk lebih bersemangat dalam bidang industri ni, memajukan lagi. Saya pun macam berfikir masih relevan rupanya lagi saya ni. Betul. Sebab kan cikgu kita sekarang ni bila ada TikTok, semua orang boleh jadi content creator. Betul. So macam mana kau mau kekal relevan tu susah sebenarnya. Jadi mau tak mau kau kena ikut trend. Kau kena ikut arus, kau kena konsisten macam tu. Tapi saya terharu, saya bangga sebab government Sabah betul kan, dia dapat melihat, Appreciate dia hargai kita. Dia melihat sebenarnya kita punya usaha, walaupun yang sebelum ni sekadar hobi, dan sekarang memang saya secara serius untuk memperkenalkan Sabah dan menjana ekonomi saya sendiri dan ekonomi Sabah lah dalam bidang pelancongan. Jadi saya sangat bangga, saya sangat berterima kasih kepada orang yang support saya, Sabah Tourism Malaysia kan. Ini antara yang support saya dari dulu, alhamdulillah. Dan so tidak semua berpeluang untuk dapat betul. anugerah itu. Ya, alhamdulillah. Dan macam tahun lepas juga cikgu, saya diberi macam dipanggil, okey Mem Umi bolehkah sharing Yes. dengan content creator di Sabah, bagaimana from content creator to product owner. So itu pun satu penghargaan saya rasakan. Orang trust kita. Ya, orang mengiktiraf kita. Okey, daripada tidak ada apa-apa, daripada kau hobi, kau ada company. So kita sharing lah apa yang boleh, mungkin boleh membagi sedikit inspirasi yang mana yang baik. Kita share lah kan cikgu. Jadi kepada Sabah Tourism, bolehlah tengok SDKCD Podcast. Betul. Sebenarnya Jadi mana tahu tahun depan kami sama-sama Mem Umi boleh pergi collaboration. Apa nama event tadi? Pergi Tommy Moon. Tommy Moon. InsyaAllah. Tiba-tiba SDKCD tu ada sudah di situ. Mana tahu kan kita insyaAllah boleh. Kami juga membuka collaboration bersama Sabah Tourism. Ya. Sebab dia bukan lebih kepada, dia bukan untuk individu juga cikgu. Betul. Sebab dia ada buka untuk orang page macam tu lah, orang yang memperkenalkan Sabah macam tu. Tidak salah kan, tidak salah berangan-angan mana satu nanti kamu nampak logo Sabah Tourism. SDKCD sekarang di bawah Sabah Tourism. Boleh, dan dia bukan khas untuk travel je. Namanya kau untuk memperkenalkan Sabah, tidak kira lah dari segi makan kah, dari segi culture kah, tidak kira. So kau boleh insyaAllah. Kan? Tahun depan lah cikgu, deal. Okay, deal. Tak salah kita berangan tu kan guys. Ya, boleh insyaAllah. Okay, jadi yalah, kita macam contoh Mem Umi sebagai travel agency, mesti ada juga plan di mana ke destinasi seterusnya untuk melancong untuk secara peribadinya. Sebab yalah kita asyik mengurus orang punya travel je. Jadi mesti kita pun
kena healing luar. juga. Kena healing juga secara peribadinya. So balik-balik mengurus, kerja betul. untuk orang, pergi pelancong. Bila masa pula untuk peribadi punya next destination di mana? Ya, sebab macam saya ni memang fokus untuk package di Sabah kan cikgu. Jadi kalau mau cakap Sabah ni sudah round jugalah kan macam tu. Jadi kita pun ada angan-angan kalau mau cakap next semestinya kita mau ke tanah suci Mekah. Oh, betul. Kalau itu kita adalah yang diberi semua keinginan semua umat Islam kan. Betul. Itu adalah impian saya yang pertama. Saya mau keluar ke tanah suci dan kalau mungkin kalau itu sudah realisasi saya mau hiking di luar-luar negara macam itulah. Ya. So, hiking pun banyak di Indon. Indon pun banyak sekarang buka package yang hiking Betul. punya kan. Ya, betul. Dia memang sangat-sangat macam banyak pilihan. Tinggal kita siapa mau pilih Mau pergi mana. Mana satu. Tadi kita ada saya terlupa tadi. Kita ada pasal Sabah Tourism, pasal saya mau share jugalah. Macam Sabah Tourism hari tu dia pernah minta gambar saya. Saya pernah post ada 2 kali. Saya pernah gambar di di Sandakan di Batu 14 ke tu monyet. Sepilok, Sunbear. Sunbear Batu 20. Ya, Batu 20 ke tu belah-belah sana tu. Yang monyet. Proboscis. Yes, itu. Okay. Saya dah buat posting terus orang DM DIG. Dia bilang boleh kami minta gambar ni gini. Terus saya bilang Sabah Tourism notice benda-benda begini kan. Macam biasa macam itu salah satu macam semangat kita mau buat posting. Itu yang saya fikir kita kena buat posting yang nice. Betul. Jadi orang luar sana pun notice dan Sabah Tourism sendiri pun nice. Sebab macam Tourism Malaysia, Sabah Tourism dia akan repost posting-posting yang menarik, yang cantik pasal Sabah. Betul. Tapi dia repost sebab untuk di page dia mestilah dia pilih yang cantik-cantik. Ya, betul. So pastikan gambar kita cantik lah. Dan yang kedua masa saya pergi KB camping di yang Kuala ada Lumpur. Bukan dia kawasan Kuala Lumpur tapi bukan yang Kuala Lumpur punya campsite. Sungai Panataran lah. Sebab sana Sungai Panataran cuma banyak campsite. Banyak campsite tapi dia ada jambatan gantung panjang. Betul. Dan kalau awal pagi dia face dengan Gunung Kinabalu. Dia cuma dia situlah kenapa dia itu suka salah satu faktor kenapa saya menjaga feed Instagram tu supaya orang lain notice dan benda tu nampak cantik sebenarnya. Saya bermula dari itu. Memang pun bermula dari itu kan. Saya ada itu. juga dengar cerita pasal yang gambar dibeli. Yes, itu apa cerita pasal tu? Kalau contoh gambar tu dibeli memang ada. Maknanya Sabah Tourism interested lah untuk beli, so kita jual. Jual. Jangan kasi lama. Jadi macam maksudnya deal harga tu macam mana? Ada value dia lah. Kalau masa tu guna phone? Tak Pak, saya pun ada juga yang gambar tanya macam tu kan, memang Umi mau gambar ni kan. So dorang di mata dorang ada value tersendiri. Ya. Jual saja, cuma harga kita tidak bolehlah sebut di sini. Harga terpulang daripada cikgu. Macam tu berapa yang kita mau letakkan. Dan kalau dorang rasa harga tu relevan based on daripada gambar tu dorang akan betul, dorang akan ambil. Jual saja sebab ini kan salah satu membantu industri pelancongan kan. Betul, kita sharing-sharing macam tu. So kita jual, kita sharing-sharing. So jadi fotografer di luar sana bolehlah rajin-rajin tag Sabah Tourism. Ya, Tourism Malaysia. Tourism Malaysia. Ya. Mana tahu gambar kita pun dibeli. Ya, insyaAllah. Okey, oleh Sabah Tourism. Ya. Sebab diorang pun yalah tu lah. Sebab cakap dia kena tengok yang benda tu cantik. Kan? Tidak semua dapat capture benda tu. Lain-lain orang dia punya angle lain-lain kan. Mungkin gambar tu dia akan gunakan untuk promote Sabah. Mungkin dia mau buat banner. Betul. Banner tu akan dia bawa pergi luar negara untuk promote kami ada ni. Memang ada begitulah. Okey. Jadi banyak-banyakkan ambil gambar yang indah-indah. Dan tag, jangan lupa tag. Ya, tapi tidak semestinya lah mau pakai DSLR. Betul. Pakai kamera pun okey. Sebab sebelum saya guna kamera, yang official kamera punya gambar, saya pun guna phone biasa saja. Dan banyak juga orang notice bila ngam lighting, editing tu cantik, orang cakap kau guna kamera apa? Padahal kita guna phone je pun sebenarnya. Tapi bila angle tu kena lighting cukup, memang
kalau macam yalah memang sudah tahu basic editing tu dia boleh jadi gambar tu jadi cantik. Betul. Dah kira kau capture guna apa. Ya. Pakailah apa-apa pun gadget. Kalau kau ada creativity, memang akan menjadilah tu juga kan. Betul. Jadi macam banyak tips sebenarnya kita share, tidak kira lah dia macam dari segi content creator punya tips pun ada, dari segi pelancongan pun ada. Sudah sejam lebih kita bercerita di sini, tidak sedar. Macam banyak lagi saya mau share ni. Macam banyak lagi kita mau share. Mungkin dalam 5 jam lagi kita akan tambah dah lah. Wow, ini kalau ada kopi-kopi ni Aina sampai malam kita. Mungkin sebelum kita tutup kita punya episod kali ini, mungkin saya bagi peluang kepada Mem Umi untuk bagi orang bilang bukanlah nasihat ataupun kata-kata semangat kepada anak muda di luar sana yang mau menceburi bidang pelancongan agensi ni. Mungkin ialah sekarang kamu content creator, boleh jadi juga kamu akan mengikut jejak Mem Umi menjadi buka legacy yang sealiran ke travel agency ataupun banyak lagi benda-benda lain. Mungkin sebab kita boleh share sedikit sebanyakan, mana tahu ada orang mau, sebab kita tidak tahu jalan cerita tu ada orang macam mana. Ada orang dia sama jalan cerita dengan kita, ada yang tidak. Mungkin sedikit sebanyak dorang nampak kita punya ataupun tengok kita punya sharing ni, dorang boleh terjentik hati. Ya kan, daripada content creator, bos aku cuba untuk buat travel agency begini, tapi konsep yang lain, ikut kreativiti masing-masing. Mungkin Mem Umi boleh bagi tips ataupun kata-kata semangat kepada anak muda di luar sana. Untuk saya, pertama tu niat. Untuk jadi content creator ni sekarang berlambat cikgu orang mau jadi content creator. Cuma macam mana kau mau jadi content creator yang macam mana? Yang ada value atau tiada? Kalau tiada value, kau buatlah yang content yang endak-endak. Sorry to say lah. Ya, betul. Kau buat macam tu. Tapi kalau kau mau buat sesuatu yang ada value untuk diri kau dan untuk orang, kau influence orang, begitu, kau fikirlah apa niche yang kau mau buat. Contohlah, kau macam saya, secara peribadi saya suka travel. Jadi dari saya hobi kan cikgu, jadi saya fikir saya buat konten. Kau ada minat, kau ada hobi, kau buat sampai jadi. Contohlah, kau bercita-cita untuk buka company, tak apa. Sekarang aku ambil banyak-banyak pengalaman. One day kau kena tanam di dalam hati kau, dalam diri kau. One day aku mesti buka company. Kenapa? Aku mau bawa orang untuk memperkenalkan Sabah contohnya. Ini untuk inbound lah. Kalau outbound, contoh kamu mau bawa pergi luar negara pun begitu. Kamu share lah sebanyak mungkin. Kamu berkarya lah apapun yang kamu minat. Tapi jangan sampai berlebihan. Jangan sampai melanggar batas-batas gara-gara mau famous, mau nama. Jangan. Kita kena ada jaga kita punya diri, value kita, supaya orang yang follow kita tu pun rasa ada impact yang positif. Kenapa saya follow dia? Macam tu. InsyaAllah, jadi yang di luar sana, kalau kamu ada minat, kamu teruskan minat kamu tu. Mana tahu Allah permudahkan untuk one day kamu jadikan dia satu kerjaya. InsyaAllah, siapa tahu kan cikgu? Betul. Kita tidak tahu. Saya pun tidak jangka, dan saya bukan daripada pendidikan tourism. Orang tanya, Umi, kau dulu ambil pendidikan tourism? Tidak. Saya buka tourism ni daripada pengalaman saya review. Content creator. Ya, content creator. So, di samping itu juga cikgu, jangan lupa kalau mau jadi content creator, jangan lupa upgrade skill. Betul. Upgrade skill. Janganlah kita mau begitu-gitu saja. Mungkin hari ini kau guna phone, okay? Mungkin next kau akan upgrade kau punya gadget supaya kau punya konten tu kebabong. Contoh guna drone ke apa. Tapi kalau tidak mampu, jangan paksa diri. Itu saya mau ingatkan, jangan paksa diri. Guna apa yang ada. Kecuali kau ada kemampuan, upgrade pelan-pelan. Macam tu cikgu.
jangan terlampau mau ikut trend. Betul. Buat Sampai- benda yang di luar kemampuan diri kita boleh. Mau iPhone 17 cikgu. Jual buah pinggang. Okey, kita jual buah pinggang kita satu. Jangan. Dah faham. Okey, itu sedikit sebanyak boleh kamu jadikan dia sebagai tips kamu di luar sana. Dan ingat pesan tu, jangan buat something yang kita tidak mampu. Betul. Jangan paksa diri itu sebenarnya. Itu yang akan membuatkan kita nanti tidak capai apa yang kita mahu sebenarnya. Kita boleh belajar tiru orang, tapi kita kena ada identiti sendiri. Ya, bila sebut ni orang tahu ini saya punya. Ya, betul. Yes. Kita boleh ikut orang. Bukanlah jadikan sebagai Iya, inspirasi. inspirasi. Bukanlah cakap kau tidak boleh tiru saya. Tidak. Dia inspirasi kan. So kita bangga juga. Contohlah, saya mau jadi macam Mem Umi. Manalah tahu kan. Boleh, tapi kau mesti cipta branding kau sendiri, identiti kau sendiri, barulah orang akan ingat kau dan follow kau. Betul. Okey, kita tambah sikit juga di sini. Mungkin Mem Umi ambil kesempatan ni untuk bagi tahu dorang untuk follow akaun social media rasmi supaya dorang boleh update, boleh tengok update di mana pasal travel agency Mem Umi Jalan-Jalan. Okey, terima kasih cikgu bagi sama-sama. free marketing. Boleh. Sila. Okey. Boleh follow saya. Untuk saya, Mem Umi Jalan-Jalan. Saya ada FB page, saya ada Instagram dan TikTok. Ini saya punya personal lah, Mem Umi Jalan-Jalan. Okey, untuk company, untuk tahu kami pergi mana, open trip ke mana, kamu boleh follow Instagram, Facebook page dan TikTok Mem Umi Travel in Tour. Sama juga tu nama dia. So boleh follow, boleh tengok apa aktiviti kami, trip ke mana. Trip mungkin orang mau ke Maragang, ke Tawai, semua kami akan update. Semua ada. Ya, kami cikgu aktif di social media. Okey. Berlive. Yes. Ada budak intern kami, adik daripada penonton kita di depan ni. Okey. Baru Masuk. selesai intern. Jadi kami tugaskanlah untuk berlive hari-hari. Kita gunakanlah semaksimalnya. Okey, jadi kamu di luar sana yang berminat boleh check it out, Mem Umi Jalan-Jalan. Banyak package pelancongan, dan kalau kamu yang baru buka kedai ke apa-apa memerlukan kedai makan pun apa-apalah kan, boleh untuk datang panggil Mem Umi untuk buat review. Jadi senanglah sikit kamu punya marketing, branding marketing tu sangat penting kalau yang baru-baru ni. Ya, bukan setakat-sentakan lah untuk kita cover satu Sabah. Satu Sabah punya. Okey, sama juga travel agency tu pun cover satu Sabah. Mana tu ada yang tengok nanti ni kita punya episod daripada Semenanjung Malaysia, boleh direct terus cari akaun sosial media rasmi Mem Umi Jalan-Jalan. Dan sebelum kita tutup, paling last sekali kami juga ingin tanya kepada setiap tetamu. Kami juga mau tanyalah apa harapan Mem Umi kepada SDK City Podcast ni, sebab untuk makluman semua, SDK City Podcast ni merupakan podcast yang pertama disanakan. Jadi kami pun memerlukan sokongan daripada anda semua dan juga kepada tetamu-tetamu kami yang sudi datang untuk bagi sharing di sini. So apakah harapan Mem Umi untuk SDK City Podcast ni untuk masa akan datang? Okey. Besar harapan saya, sebenarnya sebelum saya kena jemput pun saya memang ada ternampak cikgu ragaman. Okey, bila saya nampak di TikTok tu, saya pun nampak wow, dengan setup dia, lighting dia apa, ada kelas. So saya nampak boleh pergi jauh, insya-Allah. Jadi harapan saya SDK City teruskan buat podcast sebegini, jemput orang yang boleh memberi inspirasi, memperkenalkan siapa yang boleh anak jati sandakan. Betul. Macam tu. Teruskan, saya dan para penonton sentiasa menyokong. Manalah tahu, insya-Allah saya yakin one day SDK boleh pergi lebih ke depan. Amin. Dan jauh, mungkin selevel dengan podcast lain kan. Mungkin lepas ni artis sudah yang dijemput. Okey.
Kan tidak salah Ya, berangan-angan. tidak salah. Semua yang apa kita mau capai bermula dari angan-angan. Betul. Sekali lagi saya pun mewakili tim production ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Mem Umi kerana sudi meluangkan masa Sama-sama. malam-malam untuk kita buat sharing ni khas kepada semua penonton, seluruh warga Sandakan dan juga penonton yang ada di luar sana. Ya.